Dia ada, dia ada, dia ada, dia ada, dia ada. Dia ada. Ambil dulu. Tak apa, dia ada lagi tu. Dengar bawah tu. Dia ada lagi pagi. Bukan lombang ni. Yes, strike. Fuh. Melengkung rut UL. Tu dia. Tu dia. Ya, pom keluar. Mantap. Tu dia. Harap-harap jangan putus lah. Alhamdulillah. Tak lindang pun. Oh, kasar. Halus. Suara. Makan habis. Oh, dia telan. Tu dia. Sekejap grip. Alhamdulillah. Yang tadi tu. Yes. Terbaik. Dia telan solid masuk mulut. Tu. Aduh, masuk. Ah, masuk mataku. Pedih mata ya. Pedih mata. Aduh. Nak naik ikan pun tak nampak. Tu dia. Tap. Tali halus, kena cinik. Memang mantap. Baik. Ah. Okey. Satu. Lagi. Satu, dua, tiga. Okey, pegang macam tu. Kesan nampak? Nampak kesan. Cantik. Pergi sekali. Oh, macam ni. Okey. Tu. Dah. Drag.